Apabila mendengar nama laksa gebuk, pasti ramai yang tertanya-tanya, apakah laksa gebuk ini? Laksa gebuk cukup popular di negeri Pahang, yang mana gebuk itu merupakan alat yang digunakan untuk menghasilkan laksa secara tradisional. Othman bin Ibrahim, 61 tahun, bersama isteri Rosnanis binti Sudin, 50, dari kampung Permatang Pau, Pekan, Pahang, merupakan seorang pengusaha laksa Pahang. Bermula daripada menyediakan jodoh laksa untuk hidangan keluarga sahaja, lama-kelamaan laksa Pahang yang dihasilkan sendiri menggunakan gebuk ini mendapat sambutan dan mempunyai peminatnya tersendiri. Gebuk diperbuat daripada tembaga yang digunakan oleh Othman atau dikenali sebagai Man Laksa di daerah Pekan ini adalah warisan dari arwah bapanya yang dibeli sekitar tahun 70-an dengan harga RM250 Malaysia dan masih dalam keadaan baik hingga sekarang. Bila makan pedas berdesing, andakala dibuat sambal. Setelah laksa siap dihasilkan menggunakan gebuk, proses seterusnya adalah mengecap. Dan istilah yang digunakan untuk kuantiti laksa ini adalah cap. Untuk hidangan semangkuk laksa bagi orang dewasa, sebanyak 3 hingga 4 cap. Keistimewaan laksa Pahang ini bergantung kepada kuahnya. Keenakan kuah laksa yang dimasak oleh Rosnanis tidak dapat disangka lagi. Saya antara pengusaha laksa gebuk di Pahang ni. Kemudian apa yang saya tahu sekarang, laksa saya pun dah meningkat maju. Kan, alhamdulillah syukur laksa gebuk. Jadi apa yang saya faham, orang kata laksa gebuk, maksud saya laksa gebuk, laksa tradisional. Laksa tradisional dibuat daripada gebuk acuan, gebuk tembaga lah hasilnya. Jadi saya syukurlah alhamdulillah negara saya pun maju. Dan saya rasa baru jugalah. Bermulanya buat makanan untuk keluarga saja. Adik kahwin tu mak kata kita balasa lah. Awak buat kuah, dia kata saya. Saya pun buatlah. Cuba-cuba buat. Lepas tu masa darah mara datang. Oh, dia kata ini kalau jual depan taksi untuk maju. Saya pun rasa tu takut juga kan nak ambil tempahan. Lepas tu bincang-bincang dengan suami. Kita cuba. Mana tahu buat rezeki kita panjang di situ. Dia kata. Lepas sekarang alhamdulillah. Maju kata, sampai ke Muik pun tempah setiap kali raya. Dia kuah dia seakan kuning-kuning kemerah-merahan sikit. Menggunakan santan, rempah kari, lada. Ulam-ulaman ni seperti kaduk, selasih, kunyit, timun, kacang panjang, tauge. Ya, yes, memang saya sebenarnya ucap terima kasih banyak-banyaklah kepada Moyet. Kerana dia lah banyak bantu saya bagi barang-barang peralatan kan. Dapat saya buat dengan banyaknya. Tidak hairanlah jika pasangan suami isteri ini tidak menantangan menyiapkan tempahan khususnya menjelang musim perayaan ataupun kenduri kendara. Menariknya, sehingga awal Mac ini, Othman telah menerima tempahan sebanyak 80 kg laksa Pahang untuk Hari Raya Aidilfitri nanti. Siapa sangka, dari suka-suka memasak juadah laksa untuk keluarga, telah menjadi sumber pendapatan untuk beliau dan keluarga. Bermula dari usahawan asnaf, perusahaan beliau semakin berkembang atas bantuan dan sumbangan daripada Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang. Singgah di Cenau, kita minum petang, makan kuih pena, makan badak kubang, kuih dodol kukus, kuih kolek kacang.